Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alamak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dia tengah makan. Anak awak makan boleh? Boleh. Mana makan nasi lapar. Alamak, kedai dia Mam. Mam Delight Kitchen eh. Alamak. Mam Doktor lah. Mam Doktor. Mam Doktor nak Mam Doktor lah. Nak makan ini. Macam lawa dia eh. Sampai pening kepala tengok. I nak nasi yang, I nak sotong masak hitam yang tersohor. Semua dia dengan kacang buncis. Orang yang tengok ada senyuman manis. Selamat belajar, Lik. Terima kasih. Selamat belajar, jangan lupa. Kalau pakai gini, mesti nak ada selamat belajar juga. Lepas sikit dah. Tanah kuah. Tanah hijau. Tanah beranak yang dekat Chinatown. Dekat dua. Senyuman manis. Dekat dua Chinatown. Berapa lama buka ni kat sini? Baru 4 bulan. Oh, 4 bulan eh. Kedai Melayu kat Chinatown. Siapa yang tersangkut ni? Ada dua warung. Satu warung soto, satu Mam Daughter. Siapa yang tersangkut? Tahu tak tentu hara nak makan kat Chinatown ni? Kat mana awak datang lah kat sini? Orang sudah okey. Hari apa? Hari Senin sampai hari Monday tu Saturday. Morning sampai pukul 2 ke 3 ke 4. Pukul 2 ke 3 dah habis. Yang mana terkandas dekat daerah Chinatown yang sesat, abang-abang rider, Grab ke apa kan. Awak boleh naik MRT dekat Chinatown pun ada eh. Chinatown terus naik pasar dia. There's only one hawker center in Chinatown here. Awak boleh cekik radar. Okey, kau tengok Mak nak cekik sekarang eh. Orang Sabah menanti. Tengah berpul dulu. Ini makan dengan sup-sup dia sekali tak turun. Makan dengan sup-sup. Yang soto pun ditahan eh. Soto dia sedap. Soto dia pun sedap. Petang nanti eh. Kau ada makan? Tapi nama dah tua. Orang tua gitu ke? Kalau abang-abang dia makan, suka baju banjir. Lama betul tak makan soto masak hitam ni? Kalau makan, kalau soto masak hitam, nak rasa dia punya tu je tak suka campur dengan kuah lain. Orang daripada Sengkang buka kedai kat Chinatown eh. Korang jangan macam-macam tau, dah ada makan kat mana-mana. Korang nak bersyukur, korang nak banyak komplain. Betul tak eh? Ayuh, pepon. Nah. Memang makan hati korang, soto masak hitam. Korang gitu suka tengok air makan. Okey, datang. Kalau datang ke center. 02158. Saya tahu kereta 02158. Sunday close. Bye. Dengan telur. Susah ni cari kereta. Ya Allah. Apa nama? Aziz Jafar. Mesti put. Sebelah kedai soto ni. Kata berapa tutup? Ni hampir tutup kan. Apa lebih? Kalau hari biasa, ada light. Satu, dua, tiga, empat. Empat. Mama kedai Mama Wadi ni. Ni. Yang ni eh. Tu dah. Mr. Wadi. Nak cari ni. 0270. Keliling saya jalan dekat sini. Aduh. Berapa kad saya punya? 3.5. Terima kasih. Mak kakak tu sponsor mihun lah. She sponsor mini mihun. Thank you kakak. Nanti dia tengok eh. Diorang baik tau. They all husband and wife are very nice. They like to sedekah. Diorang suka sedekah kat orang tau ni. Couple dua ni. Diorang sekarang ada kat green zone. They are in the green zone. Dekat table hijau eh. So on the green table you can come and look for them and support them. She always follow me eh. Alamak, this Chinatown is one of the biggest hawker center, I think. Keliling-liling. So big this hawker center. So you need to find, eh. Dah,
tengah hujan. Apalagi thank you kakakku. Kasih kakak tu kan. Tanya aku nak kuah ke nak kering? Saya nak kering. Selalu Saturday tutup. Oh, selalu Saturday tutup eh. Hari ni tu special eh. So, Sunday buka. Sunday tutup. Hari Monday to Friday. Oh, Monday to Friday saja. Okay. Monday to Friday. Boleh pun boleh tahan eh. The soto also very very the soup. Sambal dia. Be careful of the sambal lah. I'm telling you lah. Sambal is burning hot. Zero two one six zero. Aina, pucuk ubi, petai dengan sambal ikan lah. Berapa sis? Tak. Sambal belacan tak nak. Thank you. Okay, kat sini banyak tempat yang besar kan sini. This area is very big. So, this shop is where the blue walls are. Sini dekat daerah warna biru eh. So, blue area, orange area, yellow area, red area. Yang ni biru. Sedap lah. Dia agak unik ya, jual macam ikan asin. Very the Indonesian-ish eh? Dia Padang lah. Thai. Ubi dia unik. Dah. Mami daughter and warung soto tembok merah eh. They are all in red table. Okay. Dan juga sini ada bumbung nasi rendang. Tak nampak bambu nasi rendang. Tembok merah. Sebelah dia ada lagi rendang Ibu Junaida. Macam Melayu. Okay, itu saja yang saya ada. That's all I have for you in Chinatown. So wherever you go in this Chinatown, it's easier to find.
The table color. Awak kena cari warna table dia eh. Kalau awak makan tadi sebelah sana table merah. You must look at the table. Blue table and red table got Muslim food eh. Okay, tadi kat sebelah sana biru-biru. Okay, or else you when you see the video, bila awak tengok video kat dalam tu, awak tengoklah meja saya tu kalau apa. Kalau merah, daerah dia merah. If you go to the red table, means it's a red table. Blue table. Okay, so it's easier to find because Chinatown Hawker Center is huge. Memang besar sekali. Apalagi jadi turis lah jalan-jalan kan. Oh, sini banyak orang putih. Down here got a lot of turis. Very clean, bersih. Aku macam promokan Chinatown pula. Today is Saturday. Okay, I'm working. See my uniform. Saya kerja eh. Saturday, hari Sabtu. Oh, dah apa-apa. Play chess. Chinese chess. Here also have one. Chinatown teh tarik. Kat sini ada Chinatown teh tarik. So, they have Chinatown teh tarik. The mama, the prata. Or whatsoever. Okay. And surprisingly, all the ang moh come and eat the prata, okay? All the ang mohs come and eat the prata because it's cheaper. Sebab murah. Okay, the ang moh nowadays is not like before. Before the ang moh all, I got class, darling. I have class. Nowadays the ang moh all eat prata. Kau tengok. Beautiful, eh? Come to Chinatown. All the Muslim ladies yang bertudung. A lot of Indonesian girls here. Indonesian people, they come here. They tour around here. Banyak ya. Tamu-tamu yang dari Indonesia. Juga, oh, buah-buah. Fruits. Must buy the fruits, eh? A lot of Malaysian, Indonesian. Okay. So Singaporean, you can come lah, jalan-jalan lah, eh? Not because it's Chinatown, it's pork, no. It's just Chinatown, the street of tourists. Tourist street.